Menteri Datuk Seri Utama Insinyur Idris Harun menggesa Jabatan Perkhidmatan Veterina menghentikan perpindahan babi dari luar ke Melaka. Beliau berkata kerajaan negeri akan mengeluarkan bantahan kepada proses penyembelihan babi dari luar untuk disembelih di negeri ini. Menurutnya, keadaan pusat penyembelihan di Melaka berada di tahap terbaik dan tidak mahu masalah bau dan pencemaran yang berlaku sebelum ini berulang kembali. Kita dah okey lah. Tapi janganlah sampai bila Melaka dah okey, dia bawa pula daripada luar. It is actually transferring the problem. Now, you can see that no waste or no residuals whatsoever can be seen in Melaka punya saliran di kawasan ternakan babi ni. Maknanya dah okey lah. Dia dah tak buang merata, najis dah tak keluar. Tapi janganlah pula kita tambah dengan babi daripada luar Melaka. Jadi saya minta Melaka, biar Melaka punya lah. So ni nanti akan menjejaskan, of course it will be overload, dan akhirnya nanti dia akan menjadi luar kuala seperti biasa, out of control. So far so good. Beliau berkata demikian pada Sinar Media selepas memfungsikan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri di Sri Negeri.